Ha. Korang nak apa? Teh tarik tiga. Okey. Teh tarik tiga. Boleh dengar lagu. Terkejut, abang terheran-heran. Tengok video. Nak tengok? Let's get it on. Di situ hari nantang sepela. Boleh main game. Game? Ha-ha, ada banyak game. Oh, tablet kita mesti ada banyak game juga, kan? 7, 8, 9, 10. Banyak ni ikan aku. Oh, 5 je. 3 tambah 5, berapa jawapannya? 5. Salah. Cuba kira betul-betul. Berapa? 5. Salah. Kau lah ni, Fizi. Salah. Kenapa salah? Ipin? 8. 11. Kenapa nak cakap? Upa, kenapa ni upa? Upa! Kenapa ni? Tomorrow. Three days later. Selamat pagi, murid-murid. Hah? Mail, tak puasa lagi? Tak, cikgu. Hai,
Hai, kenapa? Tak tahan, cikgu. Ayam serta. Betul, Mael? Betul, cikgu. Ish, Mael. Ui, penatnya. Hauslah pula. Ha, sebab korang menang, mari saya belanja korang minum. Baik, bos. Eh, kamu berdua kan puasa? Puasa-puasa? Alah, tak apa. Orang tak tahu. Ugh.